Yung mga PJ Utara. Masih, timbalan yang kedua. Masih Menteri, yang soalan yang saya nak nak bangkitkan ialah bukan cara GST dipotong daripada penggunaan, sama ada GST dikenakan semasa bayar dengan kredit ataupun GST dikenakan hanya bila panggilan dibuat. Hasilnya sama, the result is the same. Okay, kena 6% GST. Soalan pokok dalam isu prepaid ini ialah seperti apa yang disebut oleh Yang Berhormat Puan Tian. Kali ini saya setuju dengan Yang Berhormat Puan Tian bahawa dulu sudah ada cukai SST 6%. RM10 dapat nilai RM10 panggilan. Sekarang apa yang terjadi dengan sistem GST juga 6% cukai, RM10 yang dibayar hanya dapat RM9.43 panggilan. Ini bermaksud harga ataupun tarif bagi telco telah pun meningkat. Itu yang menjadi persoalannya. Adakah peningkatan ini bercanggaran dengan Anti-Profiteering Act, di mana Yang Berhormat Pekan pun sebut tidak dibenarkan bahawa pembekal-pembekal perkhidmatan ataupun penjual-penjual barang untuk menaikkan harga mereka dengan pelaksanaan GST. Dengan jelas dalam perkara ini, telco-telco telah pun meningkatkan harga mereka dan mereka mendapat keuntungan yang bertambah. Lebih kurang keuntungan yang bertambah untuk industri mengikut penilaian 13 bilion revenue adalah lebih kurang RM800 juta setiap tahun. So ini nombor satu, melanggar Anti-Profiteering Act kerana harga tarif dinaikkan. Nombor dua, ini juga melanggar Communications and Multimedia Act kerana mereka bertindak bersama untuk menaikkan harga mereka. So ini adalah perkara anti-competitive. Kalau mereka nak naikkan harga, boleh. Jangan pakat. Kalau satu naik harga, kita ada pilihan yang lain untuk beli. Tapi sekarang mereka semua naik bersama, ini merupakan satu tindakan berpakat yang melanggari klausa anti-competitive dalam Communications and Multimedia Act. Minta penjelasan daripada pihak menteri. Yang Berhormat, Datuk Yang Bertuah, terima kasih kepada Yang Berhormat PJ di atas soalan yang dikemukakan. Ada dua perkara yang perlu saya jelaskan di sini. Pertama sekali ialah Yang Berhormat mengatakan sama dengan dulu kena 6%, tetapi sekarang ini apabila dikenakan di atas penggunaan pun 6%. Sebenarnya ada perbezaan yang dipertuah. Kalau dahulunya kerajaan dilihat mengambil cukai secara upfront di atas perkhidmatan yang belum diberikan, dan sekarang ini tidak ada. Kalau dahulunya jual saja dah dapat, dan sekarang ini kalau orang tidak menggunakan, dia guna separuh saja, kerajaan tidak ambil. Jadi ini ada perbezaan. Dia ada perbezaan. Memang ada, tetapi ada juga dalam sistem di mana orang tidak menggunakan adalah tidak wajar untuk kerajaan ambil. Yang keduanya, kita ingin memperkenalkan konsep ini kerana kita menuju dalam sistem digital ekonomi. Dalam masa yang akan datang, orang memindahkan nilai wangnya kepada apa yang disebutkan mobile money ataupun cash card dan sebagainya dalam sistemnya, bukan sahaja untuk membeli nilai sistem telekomunikasi tadi untuk cakap dan sebagainya. Mungkin tak lama, walaupun sekarang sudah ada, kita beli top up bukan tujuan komunikasi saja. Dia boleh guna untuk beli tiket, boleh guna untuk beli barang, boleh guna untuk beli aplikasi dan sebagainya. Kita pindah saja dalam sistem itu, kita tidak perlu mengambil sebarang cukai di sana. Hanyalah apabila ianya menggunakannya. Ini adalah satu perkara yang berbeza dengan kita katakan bahawa beli saja, pindah saja perlukan GST. Ini satu perkara yang, dua perkara yang berbeza. Maaf, Yang Berhormat, duduk. Tak boleh, Bang. Duduk. Tak boleh, tak boleh. Yang kedua yang ditanya oleh Yang Berhormat tadi ialah tentang kenapa mereka tidak absorb. Lebih kurang begitulah. Kalau dulu SST mereka absorb, sekarang ini kenapa tidak absorb? Ada perkara yang ramai orang keliru kerana
Kita mungkin dari segi ini perlu kita lihat kembali. Ada negara, misalnya Indonesia, bila kita beli top up, katalah di sana 100 ribu rupiah ataupun 10 ribu rupiah, dia punya nilai dia tak sebut 10 ribu rupiah ataupun 100 ribu rupiah. Tetapi dia beli dengan unit pulsa. Pulsa itu bermakna berapa-berapa boleh bercakap. Sekarang orang dah tak berkata dah 10 bercakap, kita beli 10 sen boleh seminit bercakap ataupun seringgit berapa minit bercakap. Dulu itu unit yang kita beritahu. Jadi sekarang ini kita beli 10 ringgit, kita nampak orang tak setuju kalau keluar 9 ringgit 43 sen. Walaupun satu masa nanti pihak telco mengatakan 9 ringgit 43 sen ini boleh bercakap 4 kali ganda, orang tak boleh terima. Saudara boleh pilih. Sebenarnya kalau dikatakan bahawa penurunan tarif sudah berlaku dengan begitu banyak, waktu mula-mula prepaid diperkenalkan, bayaran tarif untuk bercakap RM2.40 per minit. RM2.40 per minit pada waktu tersebut. Tetapi dia telah diturunkan, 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 dan sekarang ini dia menjadi serendah 5 sen ataupun 3 sen per minit, 3.3 sen per minit. Ini antara perkaranya. Sebab itulah kita katakan bahawa untuk mengimbangi GST ini, kita minta dia turunkan lagi tarifnya supaya nilai RM10 yang mereka peroleh ini mempunyai nilai bercakap ataupun nilai penggunaan yang sama ataupun lebih daripada yang dulu. Itu yang kita katakan bahawa ya, Mak, tak boleh bangun ya, Mak. Ya. Tapi tak terus turun. Tapi, Mak, terus turunlah tarif. I don't allow. Tidak ada apa lagi. Ya. Dan ianya sebab itu mengambil masa untuk mereka menyesuaikan sistem ini dalam masa 6 bulan.